maksud menyebabkan kita sembelit. Chronic fatigue syndrome menyebabkan kita sangat lesu, letih. Padahal bukan buat kerja-kerja fizikal pun. Yang letih apa sini? Yang letih emosi kita lah, pemikiran kita. Chronic pelvic pain, kesakitan bahagian pelvic. Increased risk of obesity. Ini kenapa berlaku? Sebab bila kita ditimpa dengan apa juga kecelakaan mental, pola makan dan tidur kita akan berubah. Sama ada menjadi terlalu banyak tidur ataupun tak boleh tidur, terlalu banyak makan atau tak makan langsung, tak ada selera langsung. Type 2 diabetes, hypertension, darah tinggi, recurring throat problem sebab kita bila dalam keadaan stres yang patologi, kadang-kadang stres yang biasa pun bergantung pada individu, tak kesihatan, kita akan mengalami apa? Kerongkong kita atau tekak kita kering. Biasa kan, kita kadang nak bagi public speaking, nak buat presentation dan sebagainya, kita akan rasa tekak kita kering kan. Sebab itu bila nak presentation, sediakan air. Macam saya dah sediakan, tapi ni breakfast saya pagi tadi lah. Okay, aging, maksudnya penuaan, degeneration brain structure maksudnya menyebabkan struktur otak kita merosot, ataupun semakin semakin cepat merosak. Bila kita stres tau, maksudnya kita mengalami kesihatan mental, kita nampak tua, struktur otak kita pun tak boleh berfungsi dengan cepat sebab dia dah mula degrade, dia dah mula menurun fungsinya. Termasuklah di sini bahagian hippocampus lah. Ini ada berkaitan dengan bahagian mengawal emosi kita, yang bertindak yang mencetus kepada fight and flight response tu bila kita ditimpa sesuatu peristiwa lah, apatah lagi peristiwa traumatik. So nampak sini. Okay, saya stop sekejap sebelum masuk sini. Mungkin ada soalan saya sekejap ada Prof. Tolong bacakan ni apa tu Puan Salamia. Kita ada 3 soalan dekat sini. Saya pergi ke saya bacakan. Okey, yang ini menyentuh tentang trauma, Prof. Okey, apabila daripada Encik Muhammad Yazid, adakah bila disebut trauma, ia kadang-kadang dikaitkan dengan negatifnya seseorang, tak kuatnya seseorang, atau dikaitkan dengan kurang imannya seseorang? Dan ada orang yang berbangga dengan ketahanannya menghadapi sesuatu jika tiada trauma di dalam menghadapi sesuatu yang traumatik. Apa komen Prof? Apa komen Prof? Okey. Daripada Encik Muhammad Yazid, saya dah buka dah chat ni. So bila disebut trauma kadang dikaitkan dengan negatif seseorang. Yes, salah satu faktor risiko yang menyebabkan kita vulnerable ataupun mudah terjejas, mudah terkena trauma adalah pemikiran yang negatif. Especially if you have shattered assumption about the world. Maksudnya di sini bila kita ada shattered assumption, maksudnya andaian yang salah, andaian yang negatif, andaian yang distorted, yang menyeleweng tentang dunia. Bila saya kata dunia kat sini maksudnya tentang diri kita, tentang orang lain dan tentang persekitaran kita keseluruhan. Sekiranya kita jenis pemikiran yang type macam ni, memang semua negatif terhadap diri kita, terhadap orang lain, terhadap persekitaran kita, kita bukan boleh mendapat trauma tapi kita mudah terjejas, kita berisiko lebih tinggi daripada mereka yang mungkin bukan proses pengajaran dan pembelajaran di sekolah. Justru ciptaan kit inovasi bayam. Okey. Menarik tu, kit inovasi bayam Okey. Right. So tadi maksudnya seseorang itu tidak semestinya mengalami trauma, tetapi dia berisiko yang tinggi untuk mendapat trauma apabila ditimpa peristiwa traumatik sekiranya pemikirannya selalu negatif. So kuat disebabkan seorang tu tak kuat ataupun dikaitkan kurang iman? No, tak betul ni. Ramai yang mengatakan, sebab you lemah iman lah ni, selalu tak solat lah ni kan, selalu tak ikut ajaran Islam dengan baik, contohnya tak berpuasa, tak bersolat, akhlak tak baik dan sebagainya. No, itu sebenarnya tidak betul. Kalau saya nak tanya pada Encik Muhammad ni, so kalau kita stres, kita ada alat untuk mengukur stres kan, kita ada intervensi dan kita ada alat ujian, kita ada mesin untuk check kita punya stress level kan. Pergi di pusat psikiatrik, kena bayar sikit lah, dia boleh check stress level kita melalui mesin ataupun boleh dapatkan ubat untuk release stres. Tapi saya nak tanya, kalau kita kurang iman, apa bukti yang menyatakan kita kurang iman? Ada tak alat untuk mengukur iman?
Tak ada kan, kalau tak ada, kalau kita nak develop, cubalah. Tapi bagi saya, selagi tak ada bukti yang kukuh menunjukkan dia ni kurang iman, apa bukti yang menyatakan dia kurang iman? Adakah sebab dia tak menjalankan apa yang disuruh kan, dan dia membuat apa yang dilarang? Itu kebuktinya? Itu tidak cukup kuat untuk membuktikan bahawa disebabkan kurangnya iman seseorang itu yang menyebabkan dia mendapat kecederaan mental. Saya rasa itu bukan satu sebab yang valid, yang kukuh untuk kita mengatakan dia ni kurang iman sebab itu dia mendapat kecederaan mental. Satu, ini membawa kepada kita perlu mengkaji lebih lanjut lah, meneroka lebih lanjut kan. Tapi sebenarnya bukan kurang iman. Kalau kurang iman, mungkin saya boleh katakan salah satu sebab yang minor saja. Dia ada banyak faktor lain menyebabkan seseorang itu mendapat masalah kesihatan mental. Ini saya nak bawa balik kepada model psycho, bio, social, dan sekarang saya nak campur dengan, saya nak tambah spiritual. Model psycho, bio, social and spiritual ni adalah model yang kita gunakan apabila kita nak explain kenapa seseorang itu mendapat kecederaan mental. Bermaksud sini kita akan melihat dari aspek psikologi, biologi, biopsychosocial, biology, psychology, social, cultural and also spiritual. Jadi kalau Cik Rahmat tanya tadi adakah sekurang iman, bukan, sebab itu mungkin salah satu faktor yang kecil ataupun tak berkait langsung dari aspek dari aspek spiritualnya. Model tu namanya biopsychosocial spiritual. Ini adalah model kita nak melihat penyebab kepada kecederaan mental. Maksudnya penyebab seseorang itu mengalami kecederaan mental. Tengok berapa banyak sudut ataupun angle kita perlu lihat. Bio, psycho, social, cultural lah, dan juga spiritual. Daripada 4 atau 5 sudut kita perlu lihat. Jadi kalau kita mengatakan seseorang itu dikaitkan dengan kurang iman, sebab itu dia mendapat masalah kecederaan mental, that is not true. And that is not sufficient to explain why someone will get will develop mental disorder. Dan ada orang yang berbangga dengan ketahanannya menghadapi suatu jika tiada trauma dalam menghadapi sesuatu yang traumatik. Dan ada orang yang berbangga dengan ketahanannya menghadapi sesuatu jika tiada trauma di dalam trauma di dalam menghadapi sesuatu yang traumatik. Ini rasanya mungkin berkaitan dengan personality individu itu sendirilah. Kalau saya faham lah ni, maksudnya dia berbangga dengan ketahanannya menghadapi, maksudnya ada peristiwa traumatik dan dia berjaya, dan dia rasa bangga diri dia. Saya rasa itu satu sikap yang saya rasa perlu diubahlah. Tetapi saya rasa ramai dan kita semua saya rasa pernah mengalami peristiwa traumatik, cuma mungkin kita tak kenal pasti atau tak tahu saja. Dan apa yang sebaiknya adalah kita menjadi pembantu atau penyelamat kepada orang yang sedang mengalami trauma. Ini dikaitkan dengan post traumatic growth model, PTG. Post traumatic growth disorder ni adalah mereka survivor yang terselamat daripada peristiwa traumatik. Bukan sahaja terselamat, tapi mereka berjaya mengubah kehidupan mereka menjadi lebih baik sebelum ditimpa peristiwa traumatik. Dan salah satu cirinya adalah ciri yang develop PTG mereka ni lebih tinggi adalah membantu orang lain yang mengalami peristiwa traumatik seperti dia dahulu. Itu sebenarnya yang terbaik lah. Jadi saya tak pasti ini mungkin sikap dia lah. Kalau boleh kita dah ditimpa peristiwa traumatik, kita dah ditimpa, dah diberi ujian dan kita berjaya dalam ujian tu, of course kita bersyukur dan banyak kita dapat belajar dan kita boleh kongsi atau share atau bantu mereka yang sedang mengalami kesukaran dalam hidup. Okay, bagaimana nak mengenali kanak-kanak yang trauma sebab kemalangan